Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hai semua. Bertemu lagi dengan Ustaz Afnan. Okey, baik. InsyaAllah pada hari ini kita akan sama-sama mempelajari subjek sejarah tahun 4. Okey, pada hari ini kita akan masuk ke dalam unit 4 sejarah tempat tinggal. Tajuk kita pada hari ini ialah di sinilah saya tinggal. Okey, jadi ustaz nak kamu semua sila buka buku teks sejarah pada muka surat 46 dan 47. Objektif pembelajaran. Ha, jadi apa yang kita dapat hasil daripada pembelajaran kita pada hari ini ialah yang pertama Dapat menyatakan tempat tinggal dengan lengkap. Okay, jadi kita dapat menyatakan tempat tinggal kita dengan lengkap. Okay, seterusnya yang kedua, menyatakan lokasi tempat tinggal. Ha, jadi hasil daripada pembelajaran kita pada hari ini, kamu akan dapat menyatakan lokasi tempat tinggal kamu. Okey baik jadi seterusnya ustaz nak kamu semua sila buka buku teks kamu buku teks sejarah tahun 4 pada muka surat 46. Okey jadi jom kita sama-sama lihat isi kandungan pada muka surat 46. Ah ha, jadi ustaz nak sebelum tu kita baca sama-sama tau. Nanti kita baca sama-sama dan dengar penerangan daripada ustaz betul-betul boleh. Okey bagus. Okey. Tajuk di sinilah saya tinggal. Setiap kawasan tempat tinggal mempunyai alamat. Maklumat yang ada pada alamat ialah nombor rumah, nama jalan, poskod, nama bandar dan nama negeri. Setiap kawasan tempat tinggal memiliki kemudahan dan keistimewaan yang tersendiri. Okey, jadi apa yang kita boleh faham dekat sini, setiap kawasan dekat mana tempat kita tinggal mesti ada alamat. Ha, jadi di dalam alamat itu pula kamu kena ingat ada sebanyak lima perkara. Ha, di dalam alamat tu yang pertama kena ada nombor rumah. Ingat yang pertama nombor rumah yang kedua nama jalan. Ha di dalam alamat ada nombor rumah, yang kedua nama jalan, yang ketiga poskod. Okey, yang ketiga poskod, yang keempat nama bandar. Ha okey dan yang terakhir ialah nama negeri. Jadi ustaz nak kamu ingat betul-betul. Ha setiap alamat mesti ada yang pertama nombor rumah, yang kedua nama jalan, yang ketiga poskod. Yang keempat, nama bandar. Dan yang kelima, nama negeri. Okey, jadi setiap kawasan yang tempat tinggal, tempat tinggal ni mesti ada kemudahan dan keistimewaan yang tersendiri. Okey, jadi contohnya dekat rumah kamu. Mestilah ada kemudahan dia. Mesti ada keistimewaan yang tersendiri. Dekat mana tempat tinggal kamu. Okey, jadi jom kita lihat pula gambar yang di bawah. Okey, Florence Jesse, Miri. Okey jadi ini adalah Florence Jesse Miri. Okay, jom kita lihat apa yang dikatakan oleh Florence ni. Saya tinggal di nombor 45 Rumah Panjang Sungai Mamut. 98150 Miri, Sarawak. Tempat tinggal saya berhampiran dengan Gua Niah yang terkenal dengan tinggalan zaman prasejarah. Di kawasan tempat tinggal saya terdapat sekolah dan klinik kesihatan. Ha jadi apa yang kita boleh faham dekat sini, ha di sinilah tempat tinggal Florence JC Miri ni. Ha jadi alamat dia nampak tak lengkap kan alamat dia? Ha lengkap sebab apa? Alamat Florence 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 ni ada nombor rumah iaitu nombor 45, seterusnya ada nama jalan Iaitu rumah panjang Sungai Mamut. 98150 Miri Sarawak. Ha, jadi ini adalah poskod dia. 98150 adalah poskod dia. Miri, bandar dia Miri. Nama bandarnya Miri. Dan ne nama negerinya ialah Sarawak. Okay, jadi keistimewaan tempat tinggal dia ni ada... Gua Niah nampak tak? Ha, dekat sini tempat yang dia tinggal ada Gua Niah. Haa. Dekat situ terkenal dengan zaman prasejarah. Okey. Dan dekat kawasan yang dia tinggal tu ada sekolah dan klinik kesihatan. Okey. Tu untuk Florence Jessie Miri. Seterusnya kita masuk kepada Luqman Hakim pula. Okey. Luqman Hakim Johor Bahru. Okey. Alamat rumah saya ialah nombor 14 Jalan Tiram. 17 Sengkang B, Taman Saujana, 81800 Johor Bahru, Johor. Tempat tinggal saya berdekatan dengan Teluk Dangsa dan Istana Bukit Serin. Di kawasan tempat tinggal saya terdapat sekolah, hospital dan taman rekreasi. Okay, jadi, dekat sini sama juga Luqman Hakim punya alamat juga lengkap. Sebab apa? Dia ada nombor rumah. Seterusnya ada nama jalan dia iaitu Jalan Tiram ni. Seterusnya ada poskod. Ha, postcode 81800 Bandar Johor Bahru. Dan nama negeri dia Johor. Okay, jadi tempat tinggal dia pula berdekatan dengan Tolok Danga Sirin. Ha. Dan terdapat juga dekat tempat tinggal tempat Ha, dengan tempat tinggal dia mempunyai sekolah, hospital dan taman rekreasi. Okey. Jadi itu untuk Lokman Hakim. Seterusnya, ha, buka pada muka surat 47. Okey, kita tengok pula. Ha, dekat namanya Peter Jackson. Ranau. Okey. Alamat rumah saya ialah nombor 17 Jalan Randagong, Himbaan, Kampung Kesisi Ngon, Kundasang 89300 Ranau Sabah. Ha, jadi ini alamat bagi Peter Jackson. Ha, susah nak sebut. Tak apa. Jadi alamat rumah bagi Peter Jackson ni pun lengkap sebab apa? Ada nombor. Ada nombor rumah, ada nama jalan, ada postcode ada bandar dan ada nama negeri. Nama bandar dan na nama negeri. Okey, jadi ha inilah tempat tinggal bagi Peter Jackson ni. Ha boleh lihat dekat sini. Ha inilah rumah dia. Okey, jadi kawasan tempat tinggal dia ni berdekatan dengan Gunung Kinabalu. Ha jadi kawasan yang tempat tinggal bagi Peter Jackson ni dekat dengan Gunung Kinabalu yang merupakan gunung yang tertinggi di Asia Tenggara. Ha. Okay. Dan kawasan tempat tinggal dia tu berdekatan dengan sekolah dan juga pasar. Tentang pelajaran kita pada hari ini, Ustaz ada keluarkan nota pintar. Ha, jadi dekat sini sebenarnya dah ada dah. Nota ni sebenarnya dah ada dah dalam buku aktiviti kamu, buku aktiviti sejarah tahun 4. Okey, tak apa. Jadi, kamu boleh rujuk lah. Boleh tengok. Sambil tu, boleh tengok. Nah, okey. Ingat, aa, pembelajaran kita pada hari ini adalah berkaitan dengan alamat. Ha, jadi, alamat rumah menunjukkan lokasi terletaknya rumah kita. Alamat mempunyai nombor rumah, nama jalan, tempat, poskod dan nama negeri. Nama negeri. Ha, tadi Ustaz dah bagi tahu dah dekat slide sebelum ni. Okey, tak apa. Seterusnya. Setiap lokasi alamat mempunyai keistimewaan yang tertentu, tertentu. Contohnya berdekatan dengan gua, pantai atau tanah tinggi. Ha, jadi setiap kawasan yang tepat tepat yang kita tinggal ni ada kemewahan atau bukan ada keistimewaan dia masing-masing. Okey, tak apa. Seterusnya Selain itu, setiap lokasi alamat juga terdapat kemudahan asas. Ingat, kemudahan asas ni contohnya ada seperti sekolah, ada klinik kesihatan, ada balai polis, ada balai bomba, dan sebagainya lah. yang tu adalah kemudahan asas. Yang tu dipanggil sebagai kemudahan asas. Okey, seterusnya kamu macam mana yang kamu boleh lihat dekat di sebelah kanan gambar ini? Ha, ada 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 alamat untuk menyurat dan juga peta lokasi rumah. Okey tak apa. Ingat, ustaz nak kamu ingat untuk kita menulis alamat ha, untuk kita menulis surat, kita kena ingat yang pas, yang kamu kena ingat kita kena ada kena tulis alamat. Contohnya dekat sini alamat dia yang pertama kena ada nama. Ha, Siti Nazirah binti Zainal Abidin. Okey. Dalam alamat tadi ustaz dah cerita dah yang pertama kena ada nombor jalan kan. Nombor jalan dia nombor 89. Nama jalan Jalan Sejahtera 2, Taman Sejahtera. Selepas itu kena ada poskod. Ah ha, poskod dia 68000. Bandar dia Bandar Ampang. Okey, dan yang terakhir nama negeri dia ialah Selangor. Okey, jadi kena ingat. Kalau kita nak tulis surat kepada seseorang kena ingat ada nak kena ada nama ada dan juga alamat kena lengkap kalau kamu tulis alamat tak lengkap maka tak sampai lah surat tu ha okey dan di sebelah kanan ni pula ada lokasi rumah ha ni peta lokasi tak apa seterusnya kita masuk pula kepada kawasan tempat tinggal saya okey jadi setiap kawasan tempat tinggal mempunyai bentuk muka bumi yang berbeza-beza seperti kawasan tanah tinggi tanah pamah pesisir laut dan pinggir sungai. Okey, jadi setiap kawasan yang kita tinggal ni mesti ada ada bentuk bentuk buka bumi yang berbeza-beza tak sama. Ha, tengok dekat sini dekat bawah ni. Seperti mana yang kamu boleh nampak, ada tanah pamah, ada pinggir sungai, ada pulau, ada tanah tinggi, pesisir laut. Tak apa, yang tu nanti kamu boleh baca sendiri. Ha, untuk kamu lebih faham, kamu boleh baca sendirilah. Okey, boleh? Okey, bagus. Kita masuk pula untuk slide seterusnya. Tugasan, tugasan kamu pada hari ini. Jadi, Ustaz nak kamu buat tugasan dalam buku aktiviti sejarah pada muka surat 35. Ha, jadi, macam mana yang kamu boleh lihat di sebelah kanan ni? Ni adalah latihan yang kamu perlu buat. Okey, jadi Ingat di dalam alamat tadi ustaz dah bagi tahu dah. Ha, yang pertama kena ada nombor rumah. Yang kedua kena ada nama jalan, yang ketiga kena ada poskod, yang keempat kena ada nama bandar dan yang terakhir kena ada nama negeri. Ha, jadi kamu boleh isilah dekat sini. Ni nak ha, nama kamu, seterusnya alamat, nombor rumah dan nama jalan, poskod, daerah ataupun bandar dan juga Uh, ...negeri. Okey. Dekat bawah ni... Uh, ...tadi ustaz dah tunjukkan. Slide sebelum ni ada ustaz dah tunjukkan... ...tentang bagaimana nak buat... Uh, ...nak tulis... ...surat. Uh, yang pertama kena ada nama... ...dan juga alamat penuh. Okey. Jadi... ...boleh faham tak setakat ni pembelajaran kita? Boleh? Alhamdulillah. Bagus. Jadi ustaz nak... ...kamu buat latihan pada buku aktiviti kamu pada muka surat 35. Jadi bila dah siap boleh hantarkan tugasan tadi kepada ustaz. Okey, jadi ustaz rasa sampai di sini saja pembelajaran kita pada hari ini. Insya-Allah jumpa lagi pada video akan datang. Okey, bye bye. Assalamualaikum.